Johor Darul Ta'zim FC menentang Kelantan FC pada 27 September 2021 jam 9 malam di Stadium Sultan Ibrahim. Kita tinjau persiapan daripada tuan rumah Johor Darul Ta'zim FC. Pengendali Johor Darul Ta'zim JDT, Benjamin Mora, percaya pengalaman menjulang kejuaraan Liga Super kali ke-8 menjadi motivasi penting kepada persiapan Harimau Selatan dalam mengharungi kempen Piala Malaysia yang dijangka mencabar musim ini. Malah menurut Mora, pengalaman dalam kalangan pemain Harimau Selatan sepanjang mengharungi kempen domestik dan Asia juga secara tidak langsung mematangkan corak permainan kelab Selatan Tanah Air itu. Kami di JDT ada objektif dan objektif pertama adalah untuk menang dalam setiap perlawanan, diikuti objektif kedua mencabar diri untuk memenangi satu lagi piala. Inilah cara kami lakukan dan melaksanakan menerusi latihan tersusun bagi membentuk persefahaman taktikal di Padang. Kami akan beri aksi terbaik di Piala Malaysia kerana saingan kali ini dijangka mencabar, biarpun JDT tampil berstatus juara Liga Super, apatah lagi setiap lawan pasti mahu menewaskan JDT dalam setiap perlawanan, ujar Mora. Kita tinjau pula persiapan daripada pelawat Kelantan FC. Penolong Ketua Jurulatih Kelantan FC, Rezal Zamberi Yahya berkata, selepas kemenangan dalam Liga Perdana di Stadium Sultan Muhammad 4 semalam, pasukannya perlu memulakan persiapan dengan segera untuk berdepan dengan barisan lawan yang dianggap lebih baik. Bagaimanapun, saya tidak boleh memandang rendah kepada pemain saya dan sudah pasti kita akan buat yang terbaik nanti. Esok hari ini pemain diberikan cuti tapi lusa esok akan mulakan balik persiapan secara serius kerana sekarang bukan masanya lagi untuk berehat, sebaliknya tumpukan pada permainan dahulu, katanya. Dalam aksi terakhir Liga Perdana, Kelantan FC menundukkan Selangor FC 2 dengan keputusan 2-1 menerusi jaringan Nur Syamil Abdul Ghani dan Syed Sobri Syed Mohamad, manakala jaringan pelawat pula dibuat oleh Nik Umar Nik Azizi menerusi sepakan percuma dari luar kotak penalti. Rezal Zamberi berkata, kemenangan yang diraih adalah hasil persembahan yang cukup baik daripada semua pemainnya, walaupun menerima banyak tekanan daripada pasukan lawan. Menyifatkan kemenangan itu bukan sesuatu yang mudah, terutama di separuh masa kedua apabila pelawat mula mendominasi permainan untuk mencari gol penyamaan, beliau melihat kesungguhan pemainnya untuk menghalang cubaan demi cubaan yang dibuat pemain Selangor FC 2. Apa yang membanggakan saya, walaupun ditekan oleh pasukan lawan, pemain saya tetap melakukan kerja yang bersungguh-sungguh bagi menghalang tekanan, dan boleh dikatakan semua pemain kesebelasan utama dan yang dimasukkan menunjukkan permainan yang cukup baik, katanya. Sekian info sukan daripada saya, majulah sukan untuk negara, terima kasih dan jumpa lagi, stay safe.